nama saya Puan Imelda Sahria binti Ishak. Saya adalah guru cemerlang biologi di SMK Sungai Pusu Gombak, Selangor. Kaedah pengajaran saya tadi yang saya pilih adalah pendekatan inquiry penemuan, di mana murid didedahkan dengan teknik persempelan kuadrat. Masa pembentangan dalam persembahan bentuk teman PowerPoint, didapati murid memang menggunakan sebaiknya lah pengetahuan yang ada pada mereka dalam mengintegrasikan ICT dalam PNP, PDP, dan juga saya dapati murid ada yang boleh membuat kajian yang lebih daripada yang diperlukan. Okay? Contohnya satu kumpulan yang dapat mencari maklumat-maklumat yang sangat berguna tentang spesies yang nak dikaji. Dan pada saya, itu satu cabaran kepada murid untuk mencari maklumat-maklumat tambahan dan menjadi perangsang pada rakan-rakan yang lain untuk mengikuti jejak mereka. Lah. Alright, hari ini kita dah tiba ke hari pembentangan. Okey, awak dah siapkan semua kan laporan? Ya. Eksperimen dan dah siap dalam bentuk apa? PowerPoint. Presentation, okey. So, awak bentanglah ikut berapa banyak slide yang ada. Saya pastikan awak terangkan dengan baiklah. Okey, untuk setiap slide-slide yang ada lah. Okey, cikgu jemputlah kot. Siapa yang sukarela nak mulakan pembentangan? Saya. Okey, Akmal bagus. Okey. Akmal boleh mulakan ke depan. Kami kaji tentang pokok Mimosa pudica. Tujuan eksperimen ni dilakukan ialah untuk mengkaji hubungan antara taburan populasi Mimosa pudica dengan perubahan faktor keamatan cahaya. Radas yang digunakan ialah kuadrat yang berukuran 1 meter x 1 meter, pen dan buku nota. Hasil kajian yang kami dapat ialah daripada kuadrat pertama 13, kuadrat kedua 28, 3 32, 4 24, 5 14, 6 11, 7 16, kuadrat 8 dan 9 kosong, dan kuadrat terakhir sekali iaitu 10 35. Kesimpulannya ialah keamatan cahaya mempengaruhi taburan populasi Mimosa pudica. Okey, terima kasih kepada kumpulan ini. Okey, cikgu dapati pada hasil kajian kumpulan ini, cuba perhatikan daripada kuadrat 1 sampai 10, ada kuadrat yang peratus letupan dia maksudnya apa? Kosong. Tak ada kan? Okey, ada dua. 8 dan 9 ni kuadrat dia tidak menunjukkan langsung tumbuhan tu tak adalah. Okey, boleh cikgu tanya kumpulan ini, siapa nak jawab? Saya. Okey, di manakah keamatan cahaya berkait dengan peratus letupan? Kita ambil contoh kuadrat 2 dengan 3. Kawasan tersebut mempunyai keamatan cahaya yang tinggi. Maknanya dia kawasan peratus letupan Mimosa pudica akan meningkat juga. Manakala kita ambil contoh lain pula, kuadrat 5 dengan 6, keamatan cahaya dia rendah. So, dia punya peratus letupan dia akan jadi rendah juga. Ya, bagus. Ha, itulah tu. Nampak? Okay, terima kasih, Badrun. Alright. Kumpulan seterusnya. Okay, Imanina. Kajian yang telah kami jalankan sama seperti kajian yang kalian semua jalankan. Tapi tumbuhan dia berbeza. Kami telah memilih spesies Elmo Chloa. Jadi, sebelum saya menerangkan eksperimen kita, saya ingin menjemput rakan sekumpulan saya untuk memberitahu kalian tentang ciri-ciri utama Elmo Chloa spesies ini. Okey, nama lain bagi Elmo Chloa spesies ialah rumput lipan. Okey, ianya berasal daripada selatan China dan Afrika Selatan. Ianya memerlukan suhu setinggi 24 darjah Celsius. Permukaannya agak sedar dan kasar. Ia tinggal di keadaan tanah berpasir. Ciri-ciri lain bagi Elmo Chloa spesies ialah ianya toleransi sederhana kepada naungan, iaitu memerlukan cahaya matahari yang agak banyak untuk meneruskan proses fotosintesis. Tidak boleh hidup di kawasan yang redup. Ianya tidak boleh tahan pada tahap kemasinan yang tinggi seperti contohnya dia tidak boleh tinggal di kawasan air laut dan juga tidak boleh tinggal di kawasan pijakan orang ramai. Okey, teruskan. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang kajian kita. Objektif kajian ianya untuk
perubahan keamatan cahaya. Kami telah memilih komponen abiosis untuk menjalankan kajian ini sebab keamatan cahaya ini paling menonjol lah, yang paling kita boleh lihat dia punya perubahan. Penyataan masalah kita. Apakah hubungan antara tabuan populasi elemen keluar spesies dengan perubahan keamatan cahaya? Hipotesis kita ialah keamatan cahaya mempengaruhi tabuan elemen keluar. Tempat kajian kita ialah di padang sekolah. Semua macam section yang kita ambil untuk kira tu di padang yang sama. Jadi dia punya nilai pH tanah tu sama. Radar yang telah kami gunakan sama seperti radar-radar yang digunakan oleh kumpulan tadi. Kita telah menggunakan teknik persampilan kuadrat untuk mengira tabulan populasi elemen keluar spesies. Ini padang sekolah. Dan ini yang ada nombor-nombor ni adalah section-section yang telah kami gunakan untuk mengira tabulan populasi elemen keluar. Inilah keputusan yang telah kami dapat. Kami mendapati bahawa semakin tinggi keamatan cahaya, semakin bertambah tabulan elemen keluar spesies. Dan ini kerana tumbuhan tersebut memerlukan cahaya yang tinggi bagi menjalankan proses fotosintesis dengan cepat. Kesimpulannya, keamatan cahaya mempengaruhi tabulan elemen keluar spesies. Hipotesis diterima. Okey, right. Terima kasih kepada kumpulan ini. Okey, ada sesuatu yang cikgu nak puji dalam kumpulan ni. Apa kelainan yang awak nampak? Pelan. Okey, bagus. Sebab cikgu pesan buat pelan kan? Kemudian apa lagi? Ada fakta tentang ciri-ciri tumbuhan yang kita nak kaji tu. Bermakna awak dah buat sedikit kerja rumah. Okey, dah buat homework dulu. Sebab cikgu bagi masa seminggu kan? Hampir seminggu lah daripada kelas sebelum kajian lapangan kan awak dah sediakan pelan. Betul? Pelan perancangan eksperimen. Maknanya di situ awak dah boleh mencari bahan-bahan tentang spesies yang awak nak kaji tu. Sebab so, betul-betul kenal spesies awak tu. Kan? Bila dah kenal spesies awak dan oh, kita rasa seronok kita nak kaji benda tu. Macam mana taburan dia berkait dengan keamatan cahaya. Okey. Ya, so bagus ya. Tahniah pada kumpulan tu. Nak jadi good student dalam biology, cara dia macam itulah. Kena ada bacaan tambahan ya, bukan sekadar daripada buku teks. Kita ada banyak sumber rujukan. Sumber pendidikan kita banyak. Kita ada apa? Kita ada internet, betul? Ya, kita ada pusat sumber sekolah, betul tak? Ya, gunakan semaksimum yang mungkin selagi awak berada di sekolah. Okey, kelas. Alright, kita tiba ke bahagian terakhir. Kita nak buat penilaian sedikit. Okey. So, cikgu dah bagi pada kamu kad imbas, flashcard, A, B, C, D. Betul? Semua dah hafal? Okey, kita akan menjawab soalan daripada paparan skrin. Okey, cikgu bagi masa pada awak dalam setengah minit. Jawab dengan cara hanya mengangkat kad imbas ikut jawapan yang anda pilihlah. Okey. Okey, soalan pertama. Okey, apakah definisi ekologi populasi? Yang dah ada jawapan, tolong angkat. Okey. Alright. Okay. Terima kasih. Jawapan dia betul. C. Okey, soalan kedua. Saiz populasi merujuk kepada. Okey, ada 4 pilihan jawapan. Okey, apakah jawapan yang paling baik dan sesuai? Okey, bagus. Okey, tahniah. Semua dapat jawapan betul kecuali ada seorang dapat salah. Okey? Tak apa, yang salah tu dia tahulah. Jawapan yang betul ialah B. Okey, jawapan yang betul adalah B. Kita pergi ke soalan ketiga. Benar atau salah? Okey, tahniah. Semua betul. Bagus. Okey. Okey, kita pergi ke soalan keempat. Okey, bagus. Semua jawab B kecuali seorang jawab C. Kita tengok kenapa jawab C ni. Okey, jawapan yang betul ialah D. Betul tak? Jawapan C tadi kenapa tak diterima? Bentuk dia berubah. Berubah? Tak tetap? Okey, sekarang ni kita bukan pilih jawapan yang betul dan salah. Kita pilih jawapan yang terbaik. Tali ni kita tak terima sebab apa? Untuk saiz kuadrat 1 meter persegi. Okey, biasanya kita dah boleh gunakan rangka yang dibuat pada logam ataupun kayu. Tali masih boleh digunakan untuk membuat kuadrat. Khas untuk 100 meter persegi. Sekarang ni soalannya ialah 1 meter persegi. Jadi yang paling sesuai ialah logam dan rangka atau rangka kayu. Okey, faham? Okey, bagus. Okey, soalan terakhir. Jawapan terbaik. Okey, angkat semua flash kad imbas kamu. Alright, okey, bagus. Okey, majoriti menjawab betul A dan ada 2 orang je yang jawab salah ya.
Okey, nampaknya semuanya dapat jawab dengan baik sangat. Okey, tahniah semua. InsyaAllah cikgu rasa awak boleh berjaya. Di akhir PDP tadi, saya simpulkan dengan penilaian. Yang mana penilaian yang dijalankan adalah dalam bentuk formatif. Dan saya meminta pelajar untuk menggunakan kad imbas ni ABCD untuk menjawab soalan-soalan objektif yang saya dah sediakan terlebih dahulu lah. Dan dari situ kita dapat lihat dengan cepatnya penguasaan murid terhadap isi kandungan pelajaran yang kita jalankan. Ya, didapati sekiranya ada jawapan yang salah, kita boleh buat pembetulan terus. Ya. Jadi itu satu teknik yang cepat untuk kita menilai murid.